Assalamualaikum. Permainan radio rosak ini ataupun perutusan ialah guru memberikan satu ayat kepada murid yang pertama. Murid yang pertama menyampaikan ataupun berbisik kepada murid yang kedua. Seterusnya murid yang kedua menyampaikannya pula kepada murid yang ketiga. Murid yang ketiga menyampaikan seterusnya kepada murid yang keempat dan begitulah seterusnya sehingga sampai kepada orang yang akhir sekali. Jadi bila sampai pada orang yang akhir sekali, panggil murid yang paling akhir, tulis di depan apa yang dia dengar dari kawannya. Okey, jadi cikgu boleh tengok, boleh dengar, semua murid-murid dalam kelas semua boleh dengar apa yang murid yang akhir sekali sampaikan. Adakah sama dengan murid yang pertama tadi? Okay, selamat mencuba. Guru-guru boleh memilih ayat yang hendak disampaikan kepada murid dalam video ini. Terima kasih.